Sebelum kita start video ni, kepada korang yang sensitif ataupun tak boleh menerima pandangan orang lain secara terbuka, kita orang nasihatkan korang untuk stop and leave this video immediately. Sebab mungkin ada topik-topik yang kita bincangkan tak bersesuaian dengan korang. Yes, tapi kalau korang berminat untuk tahu dan korang nak berdiskusi secara terbuka tanpa prejudis, jangan lupa untuk subscribe, like dan share video ni. Alright? The angels riddle you with the story. Dia persembahan yang macam ni sudah, of course lah, dia akan boleh melibatkan trance. Sebab in order to get into trance punya state, kita kena ada 5 senses punya stimulus tau. Yes. Aromatik, hence kenapa orang dulu-dulu yang kita macam kalau tengok orang dulu-dulu perform, kita akan macam, macam nak hantu kan dia orang perform kan. Sebab orang dulu-dulu nak perform, dia ada ritual dia sebelum perform. So maksudnya dia nak set the mindset tu kat mana before perform. Sebab performance is actually a sacred thing, because kita tengah berkarya, kita tengah bermain dengan ilham, kita tengah bermain dengan creativity, karya, ilham semua tu tak boleh flow kalau otak kita tengah berjalan dan berfikir tentang dunia. Orang dulu-dulu bila dia nak perform, dia orang ada ritual supaya dia boleh flow. Dan antara ritual-ritual dia termasuklah pakai kemenyan. Kemenyan tu bukanlah kita nak suap jin makan. Kau jin makan tak. So kita ada kemenyan untuk aromaterapi, music untuk audio, kita ada visual as in dari segi kita punya environment semua tu kan. Maksudnya kena ada multiple senses punya stimulus. Itu yang akan membuatkan kita occupied dengan kita punya senses. So dia akan start dengan physical senses. Kita merasa benda tu, kita layan benda tu, then it will go deeper. Sebab kalau tak, in normal life kita akan project diri kita keluar. Macam Maksudnya projek diri kita. project diri kita keluar tu maksudnya kita akan macam tengok diri kita in relation to, okay, aku kat dalam rumah, dia orang kat luar tengah ini, aku besok nak kena ini. So everything is outside tau. Tapi bila kita nak perform, kita ada this kind of stimulus. It help us to go inside. Dia macam aku tengah rasa badan aku bernafas, aku tengah observe thoughts aku and try to dismiss thoughts ni satu persatu sampai kita jadi macam ni. Maksudnya dia jadi tak ada berfikir. Kusyuk. Macam kalau kita Like really focus. fokus on something yang kusyuk betul-betul, maksudnya kita berada kat situ je, kita tak project diri kita keluar. Is it like same with tranquility? Ke dia beza sikit? Ya, dia samalah sebenarnya tranquility tu. Dia maksudnya Dia macam dia just macam tu. dia just merasa. Yeah. Dia tak perlu berfikir, dia tak perlu judge benda, dia tak perlu analyse benda. Yes. Dia just okay, tengah rasa angin masuk dalam hidung kan. Berapa ramai je orang yang sebenarnya pay attention bila dia orang take nafas. Betul. Apa yang dia orang rasa bila udara tu belaga-laga dalam hidung masuk. Kan. Masa petang kita pergi ke tempat tu, kita pergi tempat tu just to get the environment. Orang kata nak selesa dengan pentas lah apa semua tu, and kita berkomunikasi
berkomunikasi dengan apa juga yang ada kat situ, orang ke, entiti ke apa ke, sebab kita nak menggunakan ruang tu dan kita ni tak hidup kita saja kan. Jadi Betul. kita tiba-tiba kau nak pergi perform dekat tempat yang kau main nature, langgar je. kau main langgar je, kita tak tahu tak ada ada apa kat situ. So kita pergi situ, kita Just say hi. Just say hi, minta izin. Ini bukan kita minta izin, maksudnya minta izin dengan benda-benda gaib. Sebenarnya kita minta izin dengan benda gaib, tapi kita macam minta izin dengan Tuhan, tapi kita macam bagi tahu juga dengan benda yang ada kat situ. Kita berkomunikasi dengan benda yang ada kat situ, yang macam kita orang datang sini, kita orang nak perform sini, bukan niat kita datang untuk mengganggu ke apalah. Yes. Interestingly, respon masa petang tu, sebab sebenarnya api pun ada kat situ. So kita orang masing-masing macam bermeditasi dan masing-masing ada proses masing-masing. Petang tu respon, ini eksklusif ni nak cerita ni. So tak perlu percayalah, tapi ini apa yang terjadi, apa yang kita orang experience sendiri. Ada macam atuk-atuk gitulah, kita macam nenek moyang dekat situ. Bila boy berdialog dengan dia, boy cakap kita orang datang sini nak occupy this area, sebab kita nak berkomunikasi dan kita akan bermain dengan trance punya elemen. Yes. So bila kita trance ni, maksudnya separuh daripada kita tu dah berada di alam yang satu lagi. Dan kita minta izin tu supaya tak jadi benda-benda yang kau datang rumah orang, perform, buat hal kan, orang mengamuk lah benda tu kan. Sebenarnya di alam itu pun sama. Jadi kita datang dengan cara aman, kita minta izin cara aman, tapi feedback yang dibagi tu sebenarnya agak mengharukan lah. Feedback dekat sini maksudnya feedback daripada Makhluk itu. So tak payah nak cerita makhluknya apa, tapi makhluknya tu feedbacknya kalau diterjemahkan bahasa manusia, ibaratnya ginilah. Dia macam cakap, boleh, silakan. Kita orang dah lama sangat tunggu korang dah lama sangat macam kita ni dah lama sangat terpisah. Macam tu. So antara dunia ni dengan dunia sebenarnya. Maksudnya, so daripada situ sebenarnya kalau kita read between the line tu, sebab zaman dulu orang-orang kita baik dengan alam lagi satu tu, Strong bonding katanya. lah. So not in a bad way. Ya. So tak ada benda yang baik, tak ada benda yang buruk. Kita yang bawa benda tu. So ada setengah orang guna benda tu untuk benda tak elok kan. Ada setengah orang guna benda tu untuk benda elok. Jadi bukan salah siapa-siapa pun kat situ. Yes. Salah manusia sendiri lah kalau orang tu nak bawa ke benda tak elok lah jadinya. Jadi kita masa tu bila dia bagi tahu macam tu, dia ada macam Api sendiri pun cakap ada perasaan yang rindu, yang yearning for macam menunggu for something kan. Yes. This is it sebenarnya, the connection tu. Maksudnya this kind of performance ada ability untuk bring, dia senang cerita, performer macam ni dia bukan untuk audience alam ni saja. Yes. Dia audience untuk dua alam. So preparation on my side banyak in term of spiritual lah. In term of I kena betul-betul go deep inside, and even bila start balik untuk bersiap semua tu, memang kita kelang kabut bersiap lah nak tukar baju. Sanggup ambil cuti ni. Yang ambil cuti bagai kan. So kita tak nak ada macam terganggu dengan kerja-kerja kita. Betul. Stress, you know. Yes, sebab untuk berada di state trance tu, kita tak boleh berfikir hal duniawi. Betul. Maksudnya dia betul-betul kena free from anything. Maksudnya otak tak boleh fikir pasal kerja ke, tak boleh fikir pasal masalah ke apa. Betul-betul kena buang semua benda tu supaya kita just berada di situ. Dan dia macam apa lah, macam benda pun macam trance ni macam khayal tau. Dia macam termenung khayal, kita masuk alam lain. So kalau kita berfikir pasal masalah, kita tak masuk ke alam lain, kita invest our thoughts dekat masalah tu. So kita tengah fikirkan pasal satu-satu benda tu. Tapi untuk berada di trance punya state dan perform, dia kena buang semua benda tu, and then barulah ilham tu akan flow kan. Jadi bila ilham tu flow, badan kita tu just main. So preparation wise, my mindset lah, so towards the performance tu memang boy
cuba untuk macam tak nak fikir banyak benda, tak nak borak sangat. And then masa boy sampai dekat tempat show pun, masa tu boy sampai, kru-kru tengah duk pasang segala benda. Boy tak sangat minimalkan perbualan lah. Sebab kita takut nanti kita berbual, otak kita dah start tune ke tempat lain. Waktu petang tu waktu kita macam sort of like macam yang macam datang bertandang, like kira macam yang say hi apa semua tu. Waktu tu memang macam betul-betul api pun menghadap ke laut. The pictures that I get ialah macam seorang perempuan yang sedang menghala ataupun dia macam membelakangkan api. You know, macam dia berumur panjang apa semua, tapi dia bukan dalam form yang menakutkan. I understand kalau kadang-kadang tu macam rambut panjang lah macam membelakangkan kau apa semua kan. Tak, tapi waktu tu macam energy dia just macam rindu. Energy dia rindu, and then dia macam perempuan tu dia macam lambai macam gitu. Dia just angkat gini. Tapi there's no specific gesture ataupun movement tau. Dia macam gini. Tapi I know that hand dia macam yang melambai ataupun memanggil ataupun something. So tapi feeling yang I get waktu tu ialah rindu. You know, so macam yang waktu tu sasat lah, aku tak faham kan. Macam apa ni, macam asal aku dapat visual ni kan. Apa ni rasa terkejut juga bila macam boy kata macam yang yelah macam leluhur semua mengatakan macam yang kita dah terlalu jauh. Bila dia cakap macam gitu, of course lah sasat lah rindu maksudnya. And macam aku dah meremang, bukanlah meremang takut, tak. Dia meremang macam and it's really connected dengan visual yang Api dapat. Kalau macam for myself and macam untuk Boboiboy sendiri pun, kita percaya untuk that sort of thing. Tapi kalau macam untuk penonton ni semua, kita dah cakap dekat video awal, kalau tak nak percaya, ya sudah. Sebab benda-benda gitu, dia komunikasinya I don't know, most of people I know dengan experience sendiri, dia orang punya cara komunikasi tak macam manusia. Dia orang tak word, dia tak verbal tau. Dia bagi emosi, dia bagi memory, dia bagi gambar, visual. So dia is a different form of communication. Actually dia tak, macam mana benda tu tak make sense sebab korang tengok dalam keadaan korang sedar dan benda tu dah di-record. Korang tak experience benda tu. Tapi for the sake of dokumentasi kita record kita punya show tu. Tapi this kind of show is not, dia bukan music video tau. Dia adalah benda yang dibuat untuk benda yang live. So you have to be there and experience benda tu, baru kita dapat benda tu. So of course macam kita sendiri pun, bila kita tengok dalam keadaan kita sedar macam ni, kita akan analyse tau. Itu manusia. Kita akan automatically judge, asal aku gerak macam ni, asal ini, kita akan scrutinize everything dalam tu. Tapi masa kita in the moment tu, it's completely different awareness kan. So yelah macam yang Api mention earlier lah, which is I also don't know how to explain it by words. Like you need to experience by your own, dude. Yeah. So itulah. come on dude. Daripada tim kita orang sini, we really thankful lah dengan kru yang sangat membantu, which is kawan-kawan kita orang sendiri, and then kawan-kawan Milul, kawan saya sendiri, and then kawan Boboiboy sendiri yang macam yang sanggup datang. You know, we didn't expect that. Actually kita orang target macam tak apalah 5 orang datang pun tak apalah, 10 orang pun datang. Tapi I think semua ramai, 30 lebih kan? 30 lebih manusia. Dan selebihnya sekampung. Dan selebihnya kau faham sendiri lah. So macam kita tak sangka macam ramai juga yang datang And then okay lah, ini maybe macam extra bonus, like macam mungkin kalau orang kata macam pengalaman misteri ke, macam mistik apa semua, ada tu ada. Tapi entahlah, kita akan share nanti untuk episod-episod yang lain. Episod yang lain ke kan. Tapi for now itu je. We just want to say thank you so much untuk yang sudi hadir, and then thank you Cendana. Thank you Cendana sebab menyokong projek ni. Yes. Sebab kita orang pun sebenarnya rasa nervous juga, macam lepas ke tak. Lepas tu bila Cendana call macam hello. So macam hello, you dapat. Tak gurau. So macam I really hope that mungkin ini menjadi titik tolak titik
Kau tolak lah titik tu. Ini mungkin boleh jadi titik permulaan ataupun kayu ukur ataupun pembaris lah tu. Macam untuk another kind of performing art ataupun performance art di luar sana, especially in Malaysia, untuk let's come out like macam yang we try untuk pelbagaikan lagi variasi-variasi seni dekat Malaysia ni. Betul. Kita nak tunjukkan relation antara art ni. Kenapa kita kata benda tu seni? Sebab seni tu halus, bermain dengan perasaan apa semua tu. So kita banyak nak fokuskan kepada apa yang dimaksudkan dengan bermain dengan perasaan. Jadi kalau korang bermain dengan perasaan, lepas ni korang akan boleh membezakan siapa pelakon dan siapa influencer. Kan drama banyak influencer depan. Oh yes. Okay, faham.